أهل إندونيسيا يحبون الخير كثيرا، يحبون الخير كثيرا، وهذا معروف عند أي القاصي والداعي يعلم هذا الشيء. فنسأل الله أن يحفظكم وأن يعافكم وأن يسدد الخير خطاكم، إنه سميع مجيب الدعاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. شكرا جزيلا شكرا. Beliau di akhir tadi menyampaikan, saya berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan negara Indonesia ini dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ahli penduduk Indonesia semua diberikan hidayah petunjuk oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan diberikan pemimpin ulul amr yang perhatian kepada Al-Quran dan As-Sunnah, dan juga memperjuangkan Islam di negara Republik Indonesia ini. Semua tahu bahwa penduduk Indonesia orangnya sangat ramah, sangat baik, ahlul khair, maka ini harus kita syukuri dan pertahankan, dan selalu berdoa kepada Allah untuk keselamatan kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.